Assalamualaikum semua. Ni kita nak share kan. Hari ni 16 hari bulan 8 2022. Hari ni Adam Tire Warehouse Shah Alam nak bagi tayar percuma saiz kap cai 70-90, 80-90, 17, 90-80. Tengok. Bunga comel-comel lagi. Bunga tebal-tebal lagi. Ni bukan bunga korek eh. Bukan bunga sampah. Ni semua bunga yang kita jual setiap hari. Tengok, kat sini pun kita ada lagi. Memang banyak lagi tayar. Kita nak clearkan stok, nak bagi percuma saja untuk semua rider. Sebiji limit, 2 pieces sahaja. Pemasangan sahaja kita ambil, tambah RM10. Kalau tayar bawa balik, percuma saja. Tengok bunga tebal-tebal, bos. Kat sini pun banyak lagi. Kita ada saiz skuter, ada saiz 16 ada, saiz 14, 15. Tayar percuma ni start daripada saiz 70-90 hingga ke 120 kapcai. Superbike tak masuk sekali lah. So mana-mana yang berminat nak ambil tayar percuma, nak dapatkan tayar percuma, boleh datang Adam Tire Warehouse Shah Alam dekat Station 16. Bunga memang banyak lagi bos. Tayar pun masih banyak lagi stok. Ada lebih kurang dalam 1000 biji tayar lagi ni.